Pengguna jalan raya cuai permit institusi memandu akan dibatalkan. Assalamualaikum dan salam hormat. Anda bersama saya, Mizaj Lee Mohamad dalam Berita Tengah Malam. Beberapa kediaman penduduk di sekitar Ipoh Perak rosak akibat ribut dan puting beliung yang melanda bandar raya itu, dan kejadian turut menyebabkan beberapa pokok tumbang dan menimpa rumah penduduk. Dan jurucakap Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri dalam satu kenyataan berkata pihaknya menerima panggilan berhubung insiden tersebut pada pukul 6.40 petang. Dua kawasan yang dilaporkan terlibat adalah di Taman Tasik Damai dan Kampung Tawas. Dan setakat ini tiada kemalangan jiwa dilaporkan dan pemantauan sedang dijalankan agensi berkaitan. Video mengenai kejadian tersebut turut tular di media sosial. Permit institusi memandu akan digantung atau dibatalkan jika didapati mengeluarkan ramai calon terbabit dengan kemalangan atau melanggar undang-undang jalan raya. Tindakan bakal dilaksana melalui kaedah kod digital lesen memandu yang dikeluarkan bermula tahun ini. Batal permit senang, itu je. Oi, kita tak sambung permit dia. Kita buat apa iktiraf isi mandu yang SPIM dia lemah. SPIM dia tak beri satu bentuk pengajaran kepada calon yang menyebabkan calon banyak terlibat dengan kemalangan jalan raya. Jikalau indikator dalam lesen penunggang motosikal kah atau pengguna jalan raya itu dilahirkan melalui isi mandu berkenaan, kita tak mahu. Kaedah itu bagaimanapun masih dalam peringkat cadangan, namun ia akan disenaraikan di bawah sistem e-testing selepas dilancarkan 1 April nanti. 5 termasuk seorang wanita ditahan di Kedah kerana memiliki dadah. Tangkapan dibuat dalam sekatan jalan raya yang dibuat sempena Ops Selamat Tahun Baru Cina. Menurut Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Kedah, Superintendent Muhammad Mahiri Hussein, tangkapan pertama melibatkan seorang suri rumah bersama dua rakan lelakinya di kilometer 57 Jalan Alustar Butterworth. Pemeriksaan menemukan sejumlah syabu, ganja dan heroin. Ujian saringan air kencing mendapati ketiga-tiga suspek positif dadah. Di Hi-Tech Kulim pula, seorang juru elektrik ditahan bersama 1.6 gram syabu. Dia juga didapati positif dadah. Satu lagi tangkapan dibuat ke atas seorang lelaki di kilometer 32 Jalan Alustar Butterworth. Pemeriksaan menjumpai setengah gram heroin bersamanya yang turut positif dadah. 250,000 kenderaan dijangka memasuki negeri Kedah sempena cuti perayaan Tahun Baru Cina minggu ini. Pertambahan tersebut disebabkan oleh orang ramai yang turut mengambil kesempatan cuti perayaan untuk pulang ke kampung halaman atau bercuti di tempat-tempat menarik di negeri itu. Esko Pengangkutan Negeri Kedah Azman Nasruddin berkata jumlah tersebut meningkat 2 kali ganda berbanding hari biasa. Berikutan itu, semua agensi dan jabatan berkaitan termasuk Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ dan pihak polis bersiap siaga bagi memastikan kelancaran pergerakan kenderaan semasa operasi bersepadu Tahun Baru Cina 2022. Aktiviti penguatkuasaan Tahun Baru Cina 2022 dilaksanakan dengan lebih efektif bagi mencapai sasaran mengurangkan kadar kemalangan dan kematian akibat kemalangan jalan raya. Memastikan kecekapan operasi perkhidmatan pengangkutan awam bagi peningkatan keselamatan, kualiti dan keboleh harapan perkhidmatan kepada pengguna. Menguatkuasakan dengan tegas bagi pematuhan perundangan dan peraturan 9 kesalahan utama dan larangan pemanduan kenderaan barangan untuk memastikan keselamatan pengguna jalan raya.
Beliau melancarkan kempen keselamatan jalan raya dan ops bersepadu sempena perayaan Tahun Baru Cina peringkat Negeri Kedah 2022 di Plaza Tun Lunas dekat Kulim Kedah. Hadir sama pengarah JPJ Kedah Abdul Rahman Emang Anyi. Tempoh penguatkuasaan TBC 2020 adalah selama 2 minggu bermula 25 Januari hingga 8 Februari 2022. Tarikh larangan pemanduan kenderaan barangan adalah pada 30 dan 31 Januari serta 4 dan 5 Februari 2022. Baik, sementara itu aliran trafik di Leburaya Utara Selatan Plus menuju ke arah utara negeri Perak masih berjalan lancar meskipun terdapat beberapa kawasan bergerak perlahan. Menurut jurucakap Lembaga Leburaya Malaysia, LLM, laluan dari Tapa menghala kehentian sebelah Gua Tempurung bergerak perlahan khususnya di kawasan Mendaki. Ketika dihubungi RTM, LLM menyatakan kenderaan di kawasan tersebut bergerak perlahan sepanjang kira-kira 8 km. Namun, aliran trafik di kawasan tersebut masih lagi lancar dan tiada kemalangan yang berlaku. Kawasan Leburaya Plus yang lain di sekitar Perak juga masih bergerak lancar. Sementara itu, hasil tinjauan RTM di kawasan rehat dan rawat RNR Tapah arah utara juga mendapati pengguna jalan raya yang singgah di lokasi tersebut mematuhi SOP COVID-19 yang dikuatkuasakan. Pengguna yang pulang ke Pantai Timur diingatkan agar terus mematuhi arahan lalu lintas ketika pulang ke kampung halaman sempena cuti Tahun Baharu. Ketua Operasi Ani Berhad menggesa pengguna tidak memperlahankan kenderaan terutama di beberapa lokasi berlakunya kemalangan kerana ia akan mengakibatkan kesesakan. Semalam beberapa lokasi berlaku kemalangan termasuk kemalangan yang melibatkan 7 buah kenderaan di kilometer 4 Leburaya Kuala Lumpur Kara arah timur sesak teruk. Kenderaan tu kami akan alihkan apabila keadaan yang kita rasakan bersesuaian. Ya. Kerana kalau kita alihkan keadaan sekarang ni, semua orang berpusu-pusu untuk pulang ke Pantai Timur. Jadi di sini tim Anih akan menganalisa dulu trafik agar apabila pemindahan kenderaan ini dilakukan, tidak akan menyukarkan ya, perjalanan pengguna ke Pantai Timur. 135 anggota KPDN HEP Pulau Pinang akan memantau perniagaan di kedai tumpuan umum ketika sambutan Tahun Baru Cina. Tumpuan pihaknya adalah lokasi seperti Pasar Raya, Pasar Awam dan juga Pasar Tani. Pengarah KPDN HEP Pulau Pinang Muhammad Rizwan Abdul Ghaffar berkata pemantauan ini adalah untuk memastikan tiada peniaga menaikkan harga barangan dalam musim perayaan. Untuk KPDN HEP Negeri Pulau Pinang, seramai 135 orang pegawai penguatkuasa akan melakukan pemeriksaan di premis-premis terpilih yang menjadi kawasan tumpuan pembeli semasa pelaksanaan skim harga maksimum musim perayaan ini. Dan saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk untuk para peniaga supaya tidak menaikkan harga secara tidak munasabah. Beliau berkata demikian selepas pelancaran skim harga maksimum musim perayaan di Pasar Tanjung Bunga. Skim harga maksimum berkuatkuasa dari 29 Januari hingga 4 Februari ini dan KPDN HEP telah mengenalpasti 18 jenis barangan yang terdiri daripada ayam, telur ayam, sayur, barangan kering dan daging babi. Penyelesaian untuk menangani peningkatan kos barang harga barang di pasaran perlu dirangka dan justeru perlu ada inisiatif dan usaha daripada pengusaha-pengusaha bagi membantu masyarakat dan tidak berpaksikan keuntungan semata-mata. Pengerusi Perbadanan Labuan Dato' Sri Amir Husin berkata usaha yang dilakukan seperti pelaksanaan skim kawalan harga merupakan satu langkah yang baik dan perlu diambil peluang oleh penduduk setempat.
Pada masa sama, perlu dikaji semula kos pengangkutan yang dikenakan menjadi faktor terhadap kenaikan harga barangan tersebut. Justeru, pihak kerajaan dan pengusaha pengeluar perlu bekerjasama mencari mekanisme yang berkesan untuk menyelesaikan isu berkenaan bagi mengurangkan beban yang ditanggung oleh pengguna setempat. Kita mahu melihat dari segi ataupun dari inisiatif untuk membantu lebih kepada penduduk-penduduk laban, iaitu satukan, adakah satu program CSR secara berpenyangan. Dan mungkin daripada satu sudut, mungkin kerajaan mampu melihat memberikan sedikit subsidi kepada pengusaha-pengusaha yang terlibat. Beliau berkata demikian selepas mengadakan tinjauan di sebuah pasar raya di Labuan, seterusnya melancarkan skim kawalan harga musim perayaan sempena sambutan Tahun Baru Cina. Syarikat minyak masak bersubsidi perlu menyegerakan pembungkusan dan membuat pengagihan bagi memastikan bekalan sentiasa mencukupi di pasaran. Orang ramai diminta tampil menyalurkan maklumat jika terdapat peniaga membuat pembelian bersyarat minyak masak paket. Kuantiti yang dikeluarkan dan kuantiti yang diperuntukkan oleh kerajaan setakat ini adalah kekal, tidak ada pengurangan pun. Bahkan ditambah lagi dengan apa dia, minyak masak botol. Kalau dulu setiap bulan kita cuma diperuntukkan 60,000 metrik tan sahaja minyak masak polybag yang 1 kilogram, tapi sekarang ini skim tersebut diperluaskan kepada minyak masak botol. Beliau mengadakan pemantauan tinjauan pelaksanaan skim harga maksimum musim perayaan Tahun Baru Cina 2022 di Wakaf Tapai Marang. Baik, bahang sambutan Tahun Baru Cina, tinjauan RTM di Kampung Baru Gua Musang Kelantan mendapati lebih 300 keluarga berbangsa Tionghoa melakukan persiapan sempena perayaan itu. Kediaman mereka dihiasi tanglung, bunga-bungaan dan tulisan kaligrafi berwarna-warni. Pemasangan hiasan melambangkan kegembiraan menyambut perayaan. Bagi generasi muda, Tahun Baru Cina bukan sahaja akan mengeratkan hubungan kekeluargaan, malah peluang untuk mereka mempelajari warisan dan budaya tradisi masyarakat Cina. Mereka berharap Tahun Harimau akan memberi tuah dan limpahan rezeki kepada mereka. Lembaga Kemajuan Terengganu Tengah Ketengah melalui Ketengah Holdings Dan Berhad menjalin kerjasama dengan syarikat produksi Nang Surya Studios bagi mempromosi wilayah Ketengah, khususnya Tasik Kenyir, menerusi telemovie Mat Raya. Telemovie yang akan disiarkan di RTM itu memaparkan kisah masyarakat Terengganu, di mana sebahagian besar penggambaran dilakukan di sekitar hulu Terengganu dan juga Tasik Kenyir. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Ketengah Holdings Dan Berhad, Muhammad Zaid Sulaiman berkata telemovie itu di pelbagai lokasi menarik termasuk di wilayah Ketengah, antaranya Pulau Orchid, Santuari Kelah, JT Gawi, Pulau Poh di Tasik Kenyir, Museum Bukit Besi dan Kampung Pasir Raja dipaparkan dalam telemovie ini. Mengharapkan dengan penajaan ini promosi kawasan-kawasan pelancongan di wilayah Ketengah terutamanya dan di Terengganu amnya dapat disebarluaskan. Maka dengan itu kehadiran pelancong ke negeri kita dan wilayah Ketengah khasnya akan melonjakkan rantaian ekonomi peniaga-peniaga tempatan kita lah. Beliau berkata demikian selepas majlis menandatangani perjanjian penajaan bagi telemovie Mat Raya antara Ketengah Holdings Dan Berhad dan Nang Surya Groups Dan Berhad di Primula Beach Resort. Pada majlis itu, pihaknya menyumbang RM50,000 untuk produksi Mat Raya. Raya ini adalah sebuah cerita untuk menengahkan keluarga Malaysia sebenarnya dan tunjukkan harmoninya di dalam cerita itu. Cina, dia ada India, dia ada Melayu lah. Maksud dia yang lebih mendalam, maksud dia Cina boleh tutup jawi, Melayu boleh cakap-cakap kat Cina. Lepas itu tak ditinggalkan India lah, sama-sama ada dalam itulah. Lebih 300 rakyat Sabah dan Sarawak yang terjejas banjir di Shah Alam dibantu Persatuan Memogun Sabahan. Bantuan meliputi makanan, barangan keperluan harian dan bantuan kepada murid sekolah.
Program hari ini telah dianjurkan oleh Persatuan Memegun Sabahan ataupun lebih dikenali dengan Memegun Society of Sabahan. Dalam masa yang sama, kita juga telah dibantu dan bekerjasama dengan beberapa klub yang mana daripada Team Truckers dan juga daripada PSP yang telah bersama-sama membantu mengenal pasti orang-orang Borneo, bukan Sabahan, Borneo, warga Borneo yang terkesan dengan banjir di sekitar Salam. Beliau ditemui selepas menyampaikan sumbangan di Taman Sri Muda Shah Alam. 2.576 juta pengundi biasa daripada keseluruhan 2.599 juta pengundi berdaftar layak mengundi pada pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri PRU Dun Johor yang akan diadakan tidak lama lagi. Jumlah pengundi mencatatkan peningkatan kira-kira 28% dengan penambahan 749,731 pengundi berusia 18 tahun ke atas susulan pendaftaran automatik undi 18. Berdasarkan statistik yang dikeluarkan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR, 22,536 pemilih merupakan pengundi awal. Ia melibatkan 10,958 anggota tentera dan pasangan, manakala 11,578 lagi merupakan anggota polis serta pasangan. Menurut data diwartakan SPR pada 17 Januari lepas, jumlah pengundi tidak hadir luar negara adalah seramai 376 orang. Pengundi boleh membuat semakan awal melalui portal semakan daftar pemilih, aplikasi MySPR Semak dan hotline SPR menerusi talian 03-8892-7018. Jabatan Penyiaran sedang dalam perancangan membangunkan semula pejabat jabatan itu di peringkat negeri. Keutamaan akan diberi kepada bangunan dan infrastruktur yang lama. Ketua Pengarah Penyiaran Datuk Cik Roslan Cik Daud berkata perancangan telah dikemuka kepada Kementerian Komunikasi dan Multimedia untuk pertimbangan. Ini apa ni, perkara ini dalam apa ni, perancangan oleh kementerian sendirilah. Kementerian dan juga pimpinan daripada YB Menteri yang meminta saya untuk turun ke lapangan dan melihat apakah yang boleh kita lakukan untuk kita menyediakan kemudahan infra baru kepada pejabat-pejabat RTM negeri-negeri. Bukan saja di Melaka tetapi di negeri-negeri yang lain juga. Beliau memaklumkannya dalam temubual bersama Melaka FM sempena lautan kerja ke RTM Melaka. Terdahulu, Datuk Cik Roslan menyampaikan amanat kepada kakitangan RTM Melaka. Beliau turut berkesempatan melawat tapak lama RTM Melaka di Batu Berendam yang dicadang untuk dibangunkan semula sebagai lokasi baru pejabat RTM Melaka yang ketika ini beroperasi di Jalan Taming Sari. Jabatan Kehakiman Syariah Terengganu mengorak langkah baru dalam usaha mengangkat martabat perundangan syariah ke peringkat lebih tinggi lagi dengan penerbitan jurnal-jurnal berkaitan sebagai rujukan awam. Melalui penerbitan jurnal-jurnal dalam pelbagai bahasa secara tidak langsung menjadi inovasi baharu perundangan syariah ke peringkat global. Keperluan untuk penghasilan jurnal ini juga secara tidak langsung mampu memberi pendedahan kepada masyarakat khususnya yang melibatkan setiap keputusan Mahkamah Syariah sekaligus untuk memberi pemahaman yang lebih baik. Jurnal-jurnal ini juga akan menjadi rujukan awam yang boleh diakses oleh sesiapa sahaja di seluruh dunia secara tidak langsung memberi penyampaian perundangan Islam dengan lebih tepat dan jelas. Bagi merealisasikan hasrat ini, KSNT menjalin kerjasama strategik bersama Universiti Sultan Zainal Abidin UNIZA secara tidak langsung untuk dijadikan jurnal rujukan akademik bagi institusi pendidikan tinggi itu. Bahawa masih banyak alasan-alasan penghakiman
yang telah diputuskan oleh para hakim Mahkamah Syariah Terengganu ini yang perlu dieksposkan, perlu dapat dibaca dan dapat dilihat oleh masyarakat luar, sama ada dalam negeri ataupun di peringkat antarabangsa. Daripada situ juga kita boleh juga jalankan dalam bentuk penyelidikan yang boleh memberi manfaat kepada kedua-dua pihak lah, antara Jabatan Kehakiman Syariah Terengganu dan juga pihak UNIZAR. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia menahan kapal kargo yang berlabuh tanpa kebenaran di perairan Johor Timur, 30.7 Batu Nautika Timur Tanjung Sedili Kota Tinggi. Kesemua kru warga negara Indonesia berusia 21 hingga 47 tahun ditahan. Pengarah Maritim Negeri Johor, Laksamana Pertama Maritim Nurul Hizam Zakaria dalam kenyataan memaklumkan kapal kargo sepanjang 120 meter itu tidak mempunyai dokumen kebenaran bersauh daripada Pengarah Laut Malaysia. Kes disiasat mengikut Seksyen 491B-1-L Ordinan Perkapalan Saudagar 1952. Jika sabit kesalahan, boleh didenda sehingga RM100,000 atau penjara tidak melebihi 2 tahun. Atau kedua-duanya sekali. 99.2% atau 4,876 kes daripada 4,915 kes harian COVID-19 yang dilaporkan hari ini terdiri daripada kategori 1 dan 2. Daripada jumlah keseluruhan kes harian, 65 kes memerlukan bantuan pernafasan manakala 120 kes memerlukan rawatan di unit rawatan rapi ICU. Kementerian Kesihatan KKM memaklumkan 188 kes yang dikesan melibatkan 111 warga negara dan 77 bukan warga negara. Jumlah kumulatif kes sembuh pula setakat ini mencecah 2,780,771 kes, termasuk kes sembuh hari ini sebanyak 3,056 kes. Kluster baharu yang dikesan sebanyak 14 kluster, kluster aktif 301 dan kluster yang telah tamat 6,112. Menjadikan jumlah keseluruhan mencatatkan 6,413 kluster. KKM menyuruh seluruh rakyat supaya terus mematuhi saranan serta nasihat-nasihat kesihatan yang sering ditekankan, iaitu elakkan 3S, amalkan 3W serta sentiasa memakai pelitup muka di kawasan awam yang tertutup. Liga Sepak Takraw STL 2021-2022, Selangor Pistons terus cemerlang selepas menundukkan Perak Bison 2-1 sekaligus menutup aksi pusingan pertama Liga di Stadium Titi Wangsa. Dibarisi gandingan hebat Zuhri Zain sebagai tekong, Amirul Syafiq Samsudin dan pengumpan veteran Farhan Adam, Selangor berjaya menutup set pertama dengan kemenangan 21-18. Namun begitu, percubaan Perak Bison untuk bangkit di set kedua membuahkan hasil apabila menang 21-18. Kemenangan Perak itu menyebabkan skuad kendalian Ridwan Abdul Manaf diheret ke set penentuan sebelum menang 21-17 sekaligus mengutip dua mata. Pemain bergu wanita negara Lee Meng Yen bersedia mengambil risiko menjadi pemain profesional selepas keluar daripada Persatuan Badminton Malaysia, BAM. Menurut Meng Yen, pengalamannya ketika bersama BAM selama 10 tahun sudah cukup untuk membantu dirinya bergerak secara solo dalam kariernya. Saya rasa saya pun sudah umur 28 tahun and then I think it's enough for me. Enough for me to stay in BAM and then it's time to come out and tengok luar-luar punya benda lah, challenge lah. It's a new challenge for me lah. I think this is a new challenge for me. Meng Yen turut menegaskan biarpun tidak lagi bersama BAM, namun dia tetap berterima kasih kepada badan induk badminton negara itu yang membantu kariernya. Saya pun mau thank you BAM sebab dia sudah bagi saya peluang dalam lebih kurang 10 tahun lebih dalam BAM and then memang mereka bantu saya banyak.
Semalam, BAM mengesahkan penarikan diri Man Yeng yang merupakan kapten pasukan Piala Uber 2020 berkuat kuasa semalam. Kali terakhir, pemain berusia 27 tahun dari Melaka itu membuat penampilan dengan pasukan kebangsaan ialah di Terbuka Indonesia November tahun lepas bersama-sama Yap Cheng Wen. Baik, berita tengah malam berakhir di sini. Dapatkan dos penggalak anda dan layari portal berita RTM di berita.rtm.gov.my untuk perkembangan berita terkini dan juga sahih. Dengan itu, assalamualaikum dan selamat malam.